Fun time with me. Belajar benda dalam daftuf. Kompor. LPG. Tabung gas. Plate. Piring. Spoon. Sendok. Fork. Garpu. Cup. Cangkir. Blender. Alat penghalus. Water faucet. Keran air. Pan. Wajan. Knife. Pisau. Dish rack. Rak piring. Bowl. Mangkok. Stove. Kompor. LPG. Tabung gas. Plate. Piring. Spoon. Sendok. Fork. Garpu. Cup. Cangkir. Blender. Alat penghalus. Water faucet. Keran air. Pan. Wajan. Knife. Pisau. Dish rack. Rak piring. Bowl. Mangkok. Belajar benda dalam kelas. School. Sekolah. Classroom. Ruang kelas. Clock. Jam. Pensil. Pensil. Pen. Bolpen. Book. Buku. Whiteboard. Papan tulis. Teacher. Guru. Student. Murid. Eraser. Penghapus. Ruler. Penggaris. Map. Peta. Globe. Bola dunia. Door. Pintu. Window. Jendela. School. School. Sekolah. Classroom. Ruang kelas. Clock. Jam. Pensil. Pensil. Pen. Bolpen. Book. Buku. Whiteboard. Papan tulis. Teacher. Guru. Student. Murid. Eraser. Penghapus. Ruler. Penggaris. Map. Peta. Globe. Bola dunia. Door. Pintu. Window. Jendela. Sampai jumpa lagi.